Satu acara terbesar di Bogota, Colombia telah diadakan pada Ahad lalu. Pesempena sambutan meraikan kejayaan tamatnya konflik bersenjata di negara berkenaan. Mengumpulkan hampir 16,000 pemuzik, penyanyi dan kumpulan kuaya kanak-kanak, acara berkenaan turut berjaya memecahkan rekod dunia dengan menjadi acara persembahan muzik terbesar yang pernah diadakan dalam satu-satu masa. Berlangsung di Taman Metropolitan Simon Bolivar, acara berkenaan merupakan acara tahunan yang diadakan pada setiap tahun. Namun ketika COVID-19 melanda, acara berkenaan terpaksa ditunda bagi mengelakkan penyebaran virus berbahaya itu. Mula menjadi acara tahunan di Colombia sejak 2016. Persembahan muzik berkenaan diadakan sebagai sebahagian dari perjanjian damai antara kerajaan dengan Puak Pemisah Revolusi Colombia FARC. Sejak dari 1985 hingga 2018, sebanyak 450,000 individu telah terkorban dalam konflik antara kerajaan dengan Puak Pemisah, manakala 7.7 juta hilang tempat tinggal.